Apa dia? Cacing satu je, tak ada banyak-banyak. Cacing dia mesti je nak nangis. Kenapa dia nak nangis? Sebab mama cacing dia tak datang-datang lagi. Mama cacing dia tak datang-datang lagi. Dia nak cari makanan apa? Papa pun tak tahu cacing makan apa. Adik rasa cacing makan apa? Mana tu ranting? Satu pun lagi. Mana cacing? Mana cacing? Cacing dah balik lah. Mana cacing? Mana dia?